Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang sahabat. Petang ni saya nak labur Rawai Sembilang sahabat . Pagi tadi saya dah karau jaring belangkas. Umpan rawai ni ada belin umpan semalam sahabat . Jadi saya cubalah petang ni sahabat . Sebab sahabat kita banyak yang WhatsApp dia nakkan sembilang sahabat . Saya cubalah cari ikan sembilang sahabat untuk sahabat kita yang sudah berjanji . InsyaAllah mudah-mudahan kalau ada rezeki sahabat-sahabat kita dapatlah nanti rezeki esok hari . Sahabat . Okey sahabat, kita nak buang rawai . Tegang dulu sahabat . Bagi tali pelampung sudah tegang baru kita boleh buang . Kalau tak nanti kena mata kail . Sahabat, cangkuk tak mata kail. Bismillah. Allahu Akbar. Gunakan umpan lintah pantai ni pasal dia tahan . Sahabat. Kalau kita buat umpan umpun boleh sahabat . Tapi kita labur sekejap boleh lah sahabat . Kalau nak labur kita rendam satu malam, kita kena gunakan umpan lintah pantai ataupun siput beliung pun boleh sahabat . Selain daripada sotong pun boleh, sotong gurita pun boleh. InsyaAllah mudah-mudahan . Sahabat, Allah mudahkan rezeki kita. Okey sahabat . Rawai sudah siap buang. Sudah habis sahabat . Rawai itu sudah habis. Sikit tegang sikit. Sudah siap, semoga esok ada rezeki buat keluarga saya sahabat. Inilah kerja saya. Habis ni besok baru saya karau . Sahabat . InsyaAllah mudah-mudahan jumpa sampai esok sahabat . Jumpa esok pagi baru saya karau sahabat . Okey sahabat . Saya ucapkan ribuan terima kasih pada sahabat yang sudah kepada sahabat yang sudah follow channel saya, yang sudah follow video saya ucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat semua, mana yang komen-komen
yang tak sempat saya jawab sahabat dia. Saya sendiri pun mohon ampun dan maaf andai kata ada tersilap bahasa saya dalam setiap tutur bahasa saya sahabat ya. Dalam selama saya berkarya ni sahabat, saya mohon ampun dan maaf. Kalau sahabat yang komen tidak dapat saya jawab, saya pun minta maaf sahabat ya. Sebab saya ginilah sahabat ya, sudah pergi pagi kadang sampai ke petang. Jadi malam baru saya balik ya sahabat. Baru sampai rumah, barulah dapat saya tengok balik komen-komen sahabat ya. Mana yang saya tekan like aja sahabat ya. Mana yang saya tekan butang love tu, maknanya saya dah baca ya komen sahabat, tapi saya tak sempat nak jawab sahabat ya. Jadi saya harap sahabat sehat sentiasa dan selamat dunia dan akhirat. Okey sahabat eh, cukup sampai di sini. Jumpa esok pagi sahabat eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Okey sahabat, pagi ni saya nak pergi mengarau rawai semilang sahabat ya, yang dipasang petang semalam. Pagi ni saya nak pergi mengarau sahabat ya. Okey sahabat, kita pergi mengarau rawai ya sahabat ya. Okey, kita jalan. Pagi ni hujan gerimis sahabat ya. Ada sebahagian hujan lebat, ada sebahagian gerimis mendung. Hujan sahabat ya, pagi ni hujan. Sekarang ni dah gerimis sahabat ya. Okey sahabat. Sahabat, kita sudah sampai dekat Labu Rawai eh. Nak mengarau sahabat eh. InsyaAllah, mudah-mudahan semoga dimurahkan rezeki. Allahu Akbar.
pagi sahabat ya. Alhamdulillah sahabat ya. Dah nampak ya. Dah rezeki. Tu dia sahabat ya. Bilang pertama naik ya sahabat. Alhamdulillah. Ini badan dia sahabat ya. Tengok tu. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Sahabat ya, bila air hujan sahabat ya, bila hujan saja ikan berkurangan lah sahabat ya di kawasan Pelabuhan Kelang ni. Kalau musim panas semilang memang banyak sahabat ya. Jadi, kalau musim hujan ni dia berkurang lah dia. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Cerah sahabat ya. Tadi hujan ya. Bismillah sahabat. Sekarang dah mulai cerah. Alhamdulillah. Dapatlah kita buat konten hari ini sahabat ya. Kalau hujan tu susah sikit ya sahabat. Nah sahabat ya, pagi ni nampaknya tadi hujan, lepas tu dia cerah balik. Hari ni 12 hari bulan 11 sahabat ya. 12 hari bulan 11 mengarau-rawai di kawasan perairan Pot Kelang eh. Alhamdulillah hilang lagi sahabat eh. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah. Jarang-jarang sahabat eh ikannya. Alhamdulillah. Inilah sahabat ya. Kalau hujan kadang ada Allah. Ada ya sahabat ya. Kadang-kadang tak ada ya sahabat.
InsyaAllah, mudah-mudahan Allah tetap memberi rezekinya ya. Duri sahabat ya. Ikan duri. Saya nak buat umpan bento sahabat. Umpan duri. Saya buat umpan bento ya. Kalau hujan sahabat, inilah sahabat ya. Sampah turun daripada sungai-sungai. Berdarat sana sahabat ya. Banyaklah sampah. Lanjut ke laut. Inilah saya menyeru lah eh, pada semua rakyat kita. Sama-samalah kita menjaga. Saya menyeru pada diri saya sendiri dan semua masyarakat di Malaysia ni. Sama-samalah kita menjaga kelestarian alam kita ya. Cinta kita kepada alam. Janganlah buang sampah ke sungai ataupun ke laut ya sahabat. Alhamdulillah. Ada ya sahabat ya. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah. Daripada sungai turun. Inilah jadinya sahabat eh. Kawai dah separuh sahabat. Senang. Kurang 10 ekor baru eh. Air kuat sahabat eh. Alhamdulillah ada 10 ekor sahabat. Allah Allah. Alhamdulillah, rezeki Allah, rezeki sahabat. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Saya sahabat. Kuat eh sahabat. Kena tarik kuat-kuat eh sahabat eh. Kena tarik kuat sikit. Air dah kuat. Ni hari saya pergi seorang sahabat eh. Kalau dua orang boleh, seorang bawa ending. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Okey sahabat. Ada lagi sahabat eh. Alhamdulillah. Thank you.
ada lagi sahabat ya. Syukur kepada Allah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ada lagi sahabat ya. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Bila kadang-kadang tak ada menentu sahabat ya. Rawai dah tinggal sikit baru dia ada sahabat ya. Inilah rezeki Allah ya sahabat ya. Kalau tak di ujung, di pangkal, kalau tak di tengah ya sahabat. Inilah rezeki Allah yang tidak kita tahu ya sahabat. Kadang di ujung, kadang-kadang di pangkal dia bagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada lagi. Allahu Akbar. Agresif. Allah. Okey, brother. Sudah tanggal. Okey, sahabat ya. Ikan pari sahabat dia lepas masuk sini sahabat eh, mana ni kena ikan besar sahabat dia lepas eh, kena ikan besar dia lepas. Kalau sembilang dia tak boleh kusut berpusing macam ni sahabat eh. Mana ini kena ikan besar. Dia berpusing-pusing. Kemudian lepas sahabat eh. Alhamdulillah ada lagi sahabat. Ada seekor lagi sahabat eh. Alhamdulillah. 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 Ya, sahabat ya.
dapat eh. Seko lagi eh. Cuaca dah panas sahabat ya. Cuaca dah panas. Tadi pagi hujan sahabat. Alhamdulillah ada lagi seko sahabat ya. Alhamdulillah dua ekor sahabat ya. Dekat bawah tu ada lagi ya. Sahabat ya. Alhamdulillah. Belukang ya sahabat. Alhamdulillah. Kita buat umpan bentuk nanti sahabat kita simpan ya. Alhamdulillah. Dapat juga umpan sahabat ya. Alhamdulillah ada lagi sahabat eh. Alhamdulillah syukur pada Allah. Inilah sahabat eh. Biasanya masa air hujan macam ni sahabat eh, musim hujan Semilang ni memang kurang sangatlah sahabat eh. Kadang pun dapat 3-4 kilo saja ya sahabat. Tapi hari ni alhamdulillah eh, syukur pada Allah. Nampaknya ada rezeki buat saya dan keluarga ya sahabat. Habis sahabat eh. Tinggal lampung dah nampak. Nak narawai tinggal sikit lagi. Kita siap eh sahabat. Inilah ada lagi ya sahabat eh. Alhamdulillah ada lagi sahabat. Allahu Akbar. Alhamdulillah sahabat. Lah ujung ada sahabat eh. Syukur pada Allah. Alhamdulillah.
kanduri ya sahabat ya. Alhamdulillah rezeki buat umpan bentu eh. Rawai dah habis sahabat eh. Lampung dah nampak. Dah sampai sahabat, rawai dah sampai hujung. Alhamdulillah syukur pada Allah. Sebelah hujung ada sahabat eh. Besar-besar. Alhamdulillah syukur pada Allah. Okey sahabat, sudah habis eh. Allahu Akbar. Okey sahabat. Sudah habis sahabat ya. Sahabat, inilah rezeki daripada Allah sahabat eh. Hari ini rezeki daripada Allah. Okey sahabat, inilah hasil hari ini sahabat eh. Alhamdulillah syukur pada Allah SWT. Rezeki yang diberi dari Allah pada hari ini ya sahabat. Alhamdulillah syukur pada Allah. Sahabat eh. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu taala rezeki buat keluarga saya hari ini sahabat. Ikan semilang. Ini ikan belukang campur ikan duri ya sahabat eh. Syukur pada Allah Subhanahu taala. Alhamdulillah inilah rezeki buat keluarga saya. Terima kasih kepada sahabat semua yang sudah support channel saya. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Yang sudah follow video saya ucapkan ribuan terima kasih. Tanpa sahabat, saya takkan dapat meneruskan video-video lagi, video yang terbaik lagi ya sahabat. InsyaAllah mudah-mudahan. Saya sayang sahabat semua. Inilah sahabat ya, rezeki nelayan pantai ini sahabat ya. Kadang-kadang kalanya ada lebih sahabat ya. Kadang-kadang inilah cukup-cukup aja lah sahabat untuk beli minyak ya sahabat ya. Tapi saya merasa syukur pada Allah SWT bahawa rezeki yang diberinya dengan saya tak putus-putus ya sahabat ya. Walaupun sikit saya bersyukur jugalah pada Allah SWT ya sahabat. Tapi ini saya air dah surut jauh ya sahabat. Jadi saya tak boleh naik sahabat ya. Maknanya saya petang baru naik lah. Jadi semilang ni petang baru saya bawa balik lah sahabat eh. Mana sahabat yang berjanji tu yang ada 10 kilo, 2, 3 kilo tu insyaAllah mudah-mudahan hari ni boleh dapat sahabat eh. Ini anggaran lebih kurang 17 kilo lah sahabat eh. 17 kilo ada. Okey sahabat, insyaAllah mudah-mudahan kita jumpa di lain kesempatan lagi ya sahabat. Saya doakan sahabat semua dimudahkan rezeki, dipanjangkan umur, sehat selalu. Amin ya Allah. Okey sahabat eh, sampai jumpa di lain episod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.